Sementara itu, bekas Ketua Pasukan Bola Sepak Selangor Ismail Ibrahim melafazkan rasa syukur atas kerja keras yang dilaksanakan selama ini menuntut hadiah kejuaraan Piala Malaysia pada 1995 akhirnya ditunaikan. Katanya usaha bersama rakan dan pegawai sepasukan pada pertengahan 2019 bertemu Datuk Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari dianggap berbaloi kerana mereka diberikan seunit kediaman berkeluasan 1,022 kaki persegi di Pangsapuri Idaman Abadi Batu 18 Kajang 2 Hulu Langat bernilai RM250,000. Selain itu, balu kepada Anwar Abu Bakar, iaitu bekas penyerang pasukan, menahan sebak mengenangkan perjuangan arwah suaminya untuk mendapatkan ganjaran tanah yang dijanjikan menemui titik noktah. Siti Mariam Satawi menganggap pemberian seunit rumah daripada kerajaan negeri sebagai hadiah bermakna dan rezeki buat 5 anaknya, biarpun arwah suaminya tidak sempat merasai habuan itu. Sementara itu, bekas penolong jururatih Datuk K. Rajagopal gembira melihat bekas anak buahnya mendapat hak masing-masing selepas melewati pelbagai kemelut. 27 tahun kita usahakan untuk mendapatkan unit apa yang dijanjikan oleh kerajaan terdahulu. So ini dengan adanya kerajaan sekarang di bawah pimpinan YB Amir, kita dapat apa yang kita minta tu, alhamdulillah lah. Oh, berbaloi kerana kita banyak buat kerja. Kan kita benda tu kita kena buat kerja, pasal kita yakin pasal benda tu ada minit mesyuarat daripada kajian atau mesyuarat kajian negeri tu yang kita berani. Kalau kita takkan janji mulut kita tak berani, pasal dia ada black and white. So di situ kita ada keyakinan bahawa kita boleh dapat. Perasaan saya, saya sangat bersyukurlah. Rezeki anak-anak saya ni semua waris-waris dia lah. 27 tahun saya tunggu. Dan dulu masa arwah hidup pun dia usahakan untuk dapatkan ni. Tapi hasrat tu tak tercapai. Dan sahabat-sahabat arwah meneruskan juga tuntutan ni. Dan akhirnya kita berjaya. Dan saya sangat bersyukur. Thanks to the Menteri Besar of Selangor and all those people who were involved with their hard work, the effort of the few players, you know, took the initiative to get this done. I think the long wait is now over. I think the moment has come, which is very good for the players. And again, I take the opportunity to thank all those who are involved.